datang ke saluran misteri Nusantara di mana kita menyelami lautan kebijaksanaan lama, membuka tirai rahsia adat tradisi dan membongkar kepercayaan mistik yang membentuk jiwa bangsa kita. Saya akan memandu anda dalam perjalanan yang mendebarkan ini. Hari ini bukan sebarang hari Jumaat. 5 Oktober ini bukanlah tarikh biasa dalam kalendar anda. Ia adalah Jumaat Rahsia Alam, sebuah hari di mana tabir antara dunia nyata dan ghaib dikatakan menjadi sangat tipis. Dengarkan dengan teliti kerana apa yang akan saya sampaikan mungkin mengubah cara anda melihat dunia ini dan cara anda bertindak. Hari ini, kita akan berbicara tentang 25 Oktober, sebuah tarikh yang pada pandangan pertama mungkin kelihatan biasa Namun, bagi mereka yang akrab dengan aliran tenaga kosmik dan kebijaksanaan turun temurun, hari ini mempunyai getaran yang unik. Ia adalah Jumaat bertuah, hari 20 segala hari dalam Islam, namun diselubungi dengan pantang larang dan petanda yang berakar umbi dalam kepercayaan animisme dan dinamisme Melayu kuno. Ia adalah hari di mana setiap tindakan setiap kata bahkan setiap fikiran dipercayai membawa implikasi yang lebih dalam mengikat kita dengan alam semesta dan kekuatan yang tidak terlihat. Kita akan melihat bagaimana kitaran alam dari pergerakan bintang hingga tiupan angin telah membentuk pandangan hidup nenek moyang kita tentang hari ini. Dalam konteks keagamaan dan kerohanian, hari Jumaat sememangnya adalah hari yang sangat istimewa bagi umat Islam di seluruh dunia termasuk di Malaysia. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menggelarnya Sayyidul Ayyam atau penghulu segala hari. Pada hari ini pintu-pintu rahmat Allah dibuka luas dan terdapat satu saat mustajab di mana doa-doa akan dimakbulkan terutamanya selepas waktu asar hingga sebelum maghrib. Umat Islam digalakkan untuk memperbanyakkan selawat, zikir dan membaca surah Al-Kahfi yang dipercayai dapat menerangi jalan hidup seseorang dan melindunginya daripada fitnah Dajjal. Namun, di Nusantara, ajaran Islam ini seringkali bercampur aduk dengan akar-akar kepercayaan, animisme, dan dinamisme yang sudah lama bertapak. Bagi masyarakat Melayu terdahulu, setiap hari mempunyai roh atau semangatnya sendiri dan Jumaat sebagai hari yang penuh keberkatan. Juga dianggap sebagai hari di mana kuasa-kuasa gaib, baik yang baik maupun yang jahat, menjadi lebih aktif. Justeru, pada hari ini mereka akan memohon keselamatan, kesihatan yang berpanjangan rezeki yang melimpah ruah, keturunan yang soleh dan solehah, serta perlindungan daripada segala bentuk bala dan musibah. Ada yang masih percaya bahawa pada hari Jumaat, khususnya sebelum Maghrib, makhluk halus seperti jin dan syaitan akan berkeliaran mencari mangsa. Justru amalan-amalan tertentu dilakukan untuk mengelak dari gangguan mereka untuk memahami mengapa hari ini dianggap istimewa, kita perlu kembali ke hikayat lama, kisah-kisah yang diwarisi turun-temurun yang mengajar kita tentang akibat perbuatan dan kuasa yang tidak terlihat. Salah satu kisah yang paling dekat dengan tema pantang larang dan akibat daripada melanggar batas adalah Legenda Si Tanggang. Ia adalah sebuah cerita tragis Seorang anak yang lupa daratan dan kita akan menyelaminya dengan penuh perasaan seolah-olah kita sendiri berada di tengah-tengah peristiwa itu. Bayangkan sebuah perkampungan nelayan yang miskin di mana ombak memukul pantai dan angin laut menjadi satu-satunya lagu. Sana, hiduplah sepasang suami isteri tua, taif lagi uzur, bersama anak tunggal mereka tanggang. Mereka membesarkan tanggang dengan penuh kasih sayang Meskipun kemiskinan melilit Tanggang, seorang pemuda yang cergas dan berazam Berimpian untuk mengubah nasib keluarga Dia meminta izin ibu bapanya untuk merantau Mencari kekayaan di negeri orang Dengan berat hati dan doa yang mengiringi Ibu bapanya melepaskannya pergi Bertahun-tahun berlalu si tanggang berjaya. Dengan kerja keras dan sedikit tuah, dia menjadi seorang saudagar kaya raya memiliki kapal-kapal dagang yang besar dan isteri yang cantik jelita. Suatu hari, kapalnya singgah di pelabuhan berdekatan kampung halamannya. Berita tentang saudagar kaya itu tersebar pantas. Bapanya yang tua, dengan hati yang penuh harapan dan rindu, Segera pergi menyambutnya. Mereka melihat kapal tanggang yang gagah, penuh dengan kemewahan. Dengan air mata bercucuran, mereka memanggil nama Tanggang. Namun, apa yang berlaku seterusnya adalah sesuatu yang memilukan. Si Tanggang yang kini angkuh dan malu dengan asal usulnya menolak mereka. Dia mendakwa tidak punya ibu bapa yang tua dan miskin sebegitu di hadapan isterinya dan anak-anak kapal. Dia menghina mereka, menghalau mereka dengan kasar. Ibu tanggang yang patah hati dengan linangan air mata dan hati yang remuk menadah tangan ke langit, berdoa memohon keadilan. Dengan suara yang menggeletar, dia berkata, Ya Allah, jika benar dia itu anakku, engkau tunjukkanlah balasanmu. Tidak Lama kemudian, langit yang cerah bertukar mendung. Ribut petir mengamuk, ombak ganas membadai kapal si tanggang. Kapal itu terumbang ambing dan dalam sekelip mata, ia bertukar menjadi batu. Begitu juga si tanggang dan seluruh awak kapalnya, mereka menjadi batu terdampar di tengah laut sebagai monumen keangkuhan dan derhaka. Kisah si tanggang ini, meskipun tidak secara langsung, dikaitkan dengan 25 Oktober adalah peringatan abadi bagi kita tentang kepentingan hormat menghormati terutama kepada ibu bapa dan asal usul kita. Ia mengingatkan kita bahawa alam ini dengan segala kuasa gaibnya akan membalas setiap perbuatan. Pada hari-hari seperti Jumaat yang bertuah ini di mana kuasa-kuasa rohani dipercayai lebih aktif legenda seperti si tanggang menjadi lebih bermakna, menguatkan lagi kepercayaan terhadap pantang larang dan keberkatan. Marilah kita selami pula tanda-tanda takdir yang mungkin dihantar alam kepada kita pada hari ini. Petanda-petanda rakyat 1. Hujan selepas subuh jika hujan turun selepas solat subuh pada Jumaat ini, ia bukanlah sekadar fenomena yang alam biasa. Nenek moyang kita percaya, ia membawa berkat dan rezeki yang melimpah ruah. Tanah yang basah menandakan kesuburan dan permulaan yang baik untuk apa jua usaha. Ini adalah isyarat bahawa doa dan usaha anda akan diberkati. 2. Angin kencang Tiba-tiba, Sekiranya tiba-tiba angin bertiup kencang secara luar biasa tanpa ada tanda-tanda ribut, berhati-hatilah. Ini boleh menjadi petanda buruk. Mungkin ada malapetaka kecil atau berita tidak menyenangkan bakal tiba. Percaya, ia adalah bisikan dari alam gaib atau amaran dari roh nenek moyang. 3. Cicak jatuh atas badan Jika cicak jatuh menimpa badan anda pada hari ini, Terutama di bahagian kepala atau bahu, ia adalah petanda buruk. Menurut kepercayaan lama, ia membawa nasib malang, mungkin sakit atau ada musuh yang ingin menjatuhkan anda. Segera buang cicak itu jauh-jauh dan bersihkan diri. 4. Bunyi burung hantu pada tengah hari. Bunyi burung hantu biasanya dikaitkan dengan malam. Jika anda mendengarnya pada tengah hari Jumaat ini, ia dianggap petanda kematian atau musibah besar akan menimpa seseorang yang dekat dengan anda atau mungkin menandakan kehadiran makhluk halus yang membawa berita duka. 5. Tapak tangan kanan gatal. Jika tapak tangan kanan anda terasa gatal tanpa sebab, ini adalah petanda baik. Ia menandakan anda bakal menerima wang atau rezeki yang tidak disangka-sangka. Ia adalah simbol keberkatan yang akan datang dari arah yang tidak dijangka. Hmm? Tapak tangan kiri gatal. Sejauh dengan kanan, tapak tangan kiri yang gatal pula membawa makna sebaliknya. Ia menandakan anda bakal kehilangan wang atau perlu membelanjakan wang dalam jumlah yang tidak sedikit. Mungkin ada perbelanjaan mendadak yang perlu ditanggung. Tujuh sarang laba-laba di sudut rumah Jika anda mendapati sarang laba-laba yang baru dibina di sudut rumah anda yang bersih ia adalah petanda adanya masalah kewangan atau perselisihan dalam rumah tangga yang akan berlaku ia menunjukkan jaring masalah sedang mula terjalin Mimpi-mimpi malam ini mimpi pada malam Jumaat terutama yang menjelang 25 Oktober ini dipercayai membawa pesanan penting dari alam bawah sedar atau mungkin juga dari alam ghaib. Satu, mimpi ular. Bermimpi ular mempunyai dua tafsiran utama. Jika ular itu mengejar atau menyerang anda, ia menandakan ada musuh dalam selimut atau seseorang yang menyimpan dendam. Jika ular itu jinak atau melilit tubuh anda tanpa menyakiti, ia boleh menjadi petanda jodoh atau bertemu dengan pasangan hidup yang setia. Ular juga sering dikaitkan dengan kebijaksanaan tersembunyi. 2. Mimpi jatuh dari tempat tinggi. Mimpi ini seringkali melambangkan rasa tidak berdaya atau kehilangan kawalan dalam hidup. Mungkin ada situasi dalam realiti anda di mana anda merasa tertekan, gagal atau bimbang akan kehilangan sesuatu yang penting, kedudukan, kekayaan atau orang tersayang. Ia adalah amaran untuk bertenang dan mencari punca kebimbangan anda. 3. Mimpi air jernih atau keruh. Air dalam mimpi melambangkan emosi dan keadaan jiwa. Jika anda bermimpi air yang jernih mengalir tenang, ia adalah petanda kebahagiaan, ketenangan hati dan kejernihan fikiran. Jika air itu keruh, bergelora atau kotor, ia menandakan kekeliruan, emosi, masalah yang bakal datang atau hati yang sedang diselubungi kesedihan. 4. Mimpi terbang. Mimpi ini menandakan keinginan untuk bebas daripada ikatan atau masalah. Maksudnya anda akan mencapai matlamat tinggi mengatasi halangan atau anda sedang mencari jalan keluar daripada situasi yang membebankan. Ia juga melambangkan aspirasi dan cita-cita yang tinggi. Mereka <Susuk> yang lahir pada hari ini. Mereka <Susuk> yang pada 25 Oktober, terutamanya pada hari Jumaat, dipercayai memiliki kepribadian yang unik dan nasib yang istimewa mereka cenderung menjadi individu yang diberkati dan nur Jumaat yang menyinari peribadi mereka. Biasanya memiliki sifat-sifat kepimpinan, karisma yang kuat dan daya tarikan semula jadi. Mereka bijaksana dalam membuat keputusan, hati mulia dan sering menjadi tempat rujukan orang lain untuk nasihat. Mereka juga sangat penyayang dan setia kepada keluarga. Namun, mereka juga mungkin cenderung terlalu sensitif dan mudah terpengaruh dengan emosi orang lain. Kekuatan mereka terletak pada kebijaksanaan dan kesabaran yang membantu mereka menghadapi cabaran hidup dengan tabah. Mereka selalunya berpanjangan asalkan mereka sentiasa bersyukur dan tidak lupa diri. Imei Nini hari ini Walaupun konsep Imei Nini atau nama hari tidak sekuat dalam budaya lain Dalam tradisi Melayu, kita boleh mengaitkan hari Jumaat yang bertuah ini dengan nama-nama yang Membawa makna keberkatan, kekuatan rohani dan keindahan Seperti Jumaat yang bermaksud perhimpunan atau hari mulia Barakah, berkat, nur, cahaya, rahim, penyayang aman, damai dan salehah, wanita salehah. Sering dikaitkan dengan mereka yang dilahirkan pada hari-hari yang mulia. Sebagai contoh, seseorang bernama Nurul Ain, cahaya mata yang lahir pada hari Jumaat ini mungkin akan mempunyai peribadi yang membawa ketenangan dan kecerahan kepada orang di sekelilingnya. Mereka cenderung menjadi individu yang Mempunyai pandangan yang jauh ke hadapan, jernih dan jiwa yang tulus. Kehadiran mereka seringkali membawa harapan dan kebaikan. Seolah-olah mereka adalah cahaya yang membimbing di kala kegelapan. Mereka juga cenderung menjadi individu yang peka terhadap keperluan orang lain dan memiliki empati yang tinggi kita teruskan dengan apa yang perlu kita lakukan pada hari yang istimewa ini untuk menarik keberkatan dan menjauhi musibah tradisi dan ritual apa yang perlu dilakukan satu mendirikan solat jumaat dan berdoa khusyuk tujuan mendapatkan keberkatan jumaat memohon hajat dan membersihkan dosa apa yang diperlukan pakaian bersih wangi-wangian sunnah hati yang ikhlas. Bagaimana? Ini lelaki muslim wajib menunaikan solat Jumaat di masjid. Bagi wanita digalakkan menunaikan solat Zuhur di rumah dan memperbanyakkan doa. Masa paling mustajab untuk berdoa adalah selepas Asar hingga sebelum Maghrib. Fokuskan niat anda, luahkan segala hajat dari memohon kesihatan, rezeki, jodoh hingga keampunan dosa. Teks Doa Tiada doa khusus yang diwajibkan namun anda boleh membaca doa-doa masyhur seperti Ya Allah, Ya Tuhan kami, kurniakanlah kami kebaikan di dunia dan kebaikan di akhirat dan lindungilah kami dari azab api neraka. Atau doa Nabi Yunus, La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin bacalah dengan penuh pengharapan. Selepas itu, teruskan dengan zikir membaca Al-Quran terutama surah Al-Kahfi dan merenung diri. Rasa ketenangan dan keberkatan akan menyelimuti anda. Ritual mandi, bunga dan penyucian diri. Tujuan membuang sial, menarik aura positif dan membersihkan diri secara rohani. Apa yang diperlukan? tujuh jenis bunga yang wangi, melu, mawar, cempaka, kenanga, dedalia lili, sebekas air telaga atau air paip, sedikit limau nipis atau limau purut pilihan. Bila dan bagaimana? Lakukan pada pagi Jumaat sebelum tengah hari bunga dalam air, perah sedikit limau. Niatkan untuk membersihkan diri dari segala unsur negatif. Siramkan air bunga ke seluruh badan sambil berselawat dan berdoa memohon keberkatan. Hilahlah hal-hal yang baik dan buang segala kekusutan. Teks doa niat. Ya Allah, dengan berkat air dan bunga ini, bersihkanlah daku dari segala keburukan. Jauhkanlah daku dari bala dan musibah dan kurniakanlah daku aura positif dan kebahagiaan. Selepas itu pakai pakaian bersih rasakan kesegaran dan semangat baru air sisa mandian bunga boleh disiram ke pokok bunga di halaman rumah tiga sedekah dan ziarah kubur tujuan menambah pahala membersihkan harta mendoakan arwah dan mengingati kematian apa yang diperlukan sedekah dalam bentuk wang makanan atau barang keperluan surah yasin atau bacaan tahlil untuk ziarah kubur bila dan bagaimana luangkan masa pada hari jumaat untuk bersedekah kepada fakir miskin anak yatim atau sesiapa sahaja yang memerlukan lakukan dengan ikhlas tanpa mengharapkan balasan kemudian ziarahlah kubur ibu bapa sanak saudara atau orang-orang soleh bersihkan kawasan kubur bacakan yasin dan tahlil serta doakan kesejahteraan mereka di alam barzakh. Teks Doa Ketika ziarah, bacakan Assalamualaikum ahlat diyar minal mu'minin wal muslimin wa inna insya'allahu bikum lahikun Nasalullaha lana walakumul afiyah Salam sejahtera atas kamu sekalian wahai penghuni kubur dari kalangan orang mukmin dan muslimin dan sesungguhnya kami insya'allah allah akan menyusul kamu sekalian kami memohon keselamatan kepada Allah bagi kami dan bagi kamu sekalian. Selepas itu, semoga amalan ini diterima dan membawa ketenangan jiwa serta keberkatan yang berpanjangan. Tradisi Kulinari Jumaat Hari Jumaat juga sering menjadi hari untuk berkumpul dan menjamu selera bersama keluarga atau jiran tetangga. Beberapa hidangan tradisional yang sering dikaitkan dengan hari Jumaat di Malaysia termasuk nasi lemak hidangan klasik yang sering menjadi pilihan untuk sarapan atau makan tengah hari Jumaat aroma santan yang wangi sambal yang pedas dan pelbagai lauk sampingan melambangkan kesyukuran dan kemewahan dalam kesederhanaan kuih-muih tradisional aneka kuih seperti kuih lapis, kuih seri muka, karipap dan pulut panggang sering dihidangkan. Membuat dan berkongsi kuih ini adalah simbol kemesraan dan ikatan silaturahim. Masakan bersantan Hidangan seperti laksa, lontong atau gulai ayam sering disediakan untuk jamuan Jumaat. Kononnya, makanan bersantan yang berlemak ini melambangkan kemewahan rezeki dan keharmonian keluarga. Beri perhatian pada cara penyediaan kerana ada kepercayaan bahawa makanan yang dimasak dengan hati yang ikhlas akan lebih berkat. Sekarang tiba giliran yang paling penting. Fahami dengan jelas kerana ini adalah intipati menjaga keseimbangan dan mengelak musibah. Larangan-larangan utama hari ini, apa yang tidak boleh dilakukan? 1. menyapu rumah pada waktu malam. Sebab mistik dikatakan boleh menyapu keluar rezeki dan berkat dari rumah. Nenek moyang percaya pada waktu malam roh-roh baik atau aura kekayaan akan berlegar-legar dan jika kita menyapu, kita seolah-olah menghalau mereka. Akibat pelanggaran boleh menyebabkan kesempitan rezeki rumah tangga yang tidak tenteram atau kesukaran dalam mencari nafkah. Ini juga dikaitkan dengan amalan kebersihan yang buruk di mana sampah yang terbiar semalaman dapat mengundang serangga dan penyakit. 2. Duduk di atas bantal. Sebab mistik bantal dianggap sebagai tempat letak kepala, lambang kehormatan dan kebersihan. Duduk di atasnya seolah-olah menunjukkan sikap tidak hormat kepada diri sendiri dan juga kepada semangat bantal itu sendiri. Juga kepercayaan mengatakan ia boleh menyebabkan bisul atau sakit-sakit badan. Akibat pelanggaran selain bisul, ia dikatakan boleh membawa nasib malang dan kesukaran dalam urusan hidup. Ini juga adalah bentuk tidak menghargai barang dan menjaga adab. Tiga meninggalkan pinggan mangkuk kotor semalaman. Sebab mistik dikatakan boleh mengundang makhluk halus dan seperti jin dan syaitan untuk menjilat sisa makanan sekaligus mencuri berkah dari rumah anda. Ia juga dipercayai menarik sial dan menyebabkan rezeki sukar masuk. Akibat pelanggaran Selain masalah kebersihan dan penyakit, ia boleh membawa kepada pergaduhan dalam rumah tangga, kerugian dalam perniagaan atau rasa tidak tenang dalam jiwa penghuni rumah. 4. Menyidai pakaian pada waktu senja atau malam. Sebab mistik, pada waktu senja dan malam dipercayai makhluk halus mula berkeliaran. Pakaian yang disidai boleh menjadi tempat persinggahan mereka. Atau pakaian tersebut akan dicemari dengan aura negatif makhluk tersebut akibat pelanggaran pakaian yang dipakai akan membawa sial menyebabkan si pemakai mudah jatuh sakit murung atau menghadapi masalah yang tidak dijangka ini juga merupakan amalan yang kurang bersih kerana pakaian yang disidai semalaman akan lembap dan berbau lima menunjuk dengan jari telunjuk sebab mistik menunjuk sesuatu terutama tempat-tempat kosong atau ke arah hutan dengan jari telunjuk dianggap sebagai perbuatan kasar dan tidak beradab. Ada kepercayaan bahawa jari telunjuk adalah mata bagi makhluk halus dan perbuatan menunjuk itu seolah-olah menjemput atau menarik perhatian mereka kepada kita atau kepada tempat tersebut. Akibat pelanggaran boleh mengundang gangguan makhluk halus Diganggu dengan mimpi buruk atau menghadapi pengalaman seram dalam konteks sosial, ia adalah tanda tidak hormat. Enam bernyanyi atau bersiul di dapur. Sebab mistik, dapur adalah lambang rezeki dan kemakmuran rumah tangga. Bernyanyi atau bersiul di dapur dikatakan boleh menyebabkan rezeki lari atau menarik pasangan yang lebih tua atau hodoh ia dianggap sebagai perbuatan yang tidak serius di tempat yang memerlukan perhatian dan rasa hormat. Akibat pelanggaran, kononnya anda akan beroleh jodoh yang tidak sesuai atau hidup anda akan sentiasa berada dalam keadaan yang tidak teratur dan kelam kabut seperti dapur yang bising. 7. Melangkah mayat atau orang tidur Sebab mistik ini adalah perbuatan yang sangat tidak beradab dan dianggap melanggar batas kemanusiaan. Melangkah mayat dikatakan boleh menyebabkan si pelangkah pendek umur atau menjadi seorang yang tidak bermoral. Melangkah orang tidur pula boleh menyebabkan si pelangkah atau yang dilangkah mendapat nasib malang. Akibat pelanggaran. Selain akibat mistik ia boleh merosakkan hubungan sosial dan menunjukkan kurangnya rasa hormat terhadap orang lain, baik yang hidup maupun yang telah meninggal dunia. 8. Membuang sampah merata-rata atau di tempat awam Sebab mistik Selain dari segi kebersihan, membuang sampah merata-rata, terutamanya di tempat-tempat sunyi atau keras, dipercayai boleh mengganggu penunggu tempat tersebut dan atau menjemput kemarahan jin. Akibat pelanggaran Boleh mengundang bala, penyakit atau gangguan makhluk halus ke atas diri dan keluarga. Ia juga mencerminkan sikap tidak bertanggungjawab dan mengundang kemurkaan alam. 9. Membuang air panas ke tanah tanpa amaran Sebab mistik dikatakan boleh menyiram makhluk halus yang mendiami tanah terutamanya di bawah rumah atau di taman. Mereka akan marah dan membalas dendam dengan pelbagai cara. Akibat pelanggaran boleh menyebabkan demam panas secara tiba-tiba, gatal-gatal badan atau kemasukan saka, keturunan jin yang akan mengganggu. Ya, orang Melayu akan memberi amaran pemisi, stop sebelum membuang air panas. 10 berbicara kasar atau menghina orang tua. Sebab mistik Sama seperti kisah si tanggang, menghina atau berbicara kasar kepada orang tua, terutamanya ibu bapa adalah dosa besar dalam Islam dan pantang larang yang paling utama dalam adat Melayu. Perbuatan ini mengundang sumpahan dan murka Tuhan. Akibat Pelanggaran Hidup tidak akan berkat, rezeki sempit, sentiasa dilanda musibah dan hidup tidak tenang. Ini, ini adalah punca segala keburukan dan kegagalan dalam hidup. Demikianlah pengembaraan kita menyelami rahsia Jumaat Rahsia Alam ini. Semoga pencerahan yang anda perolehi hari ini dapat membimbing anda dalam menjalani kehidupan yang lebih bermakna dan berhati-hati. Ingatlah, tradisi dan kepercayaan lama ini wujud bukan untuk menakutkan tetapi untuk mendidik kita tentang adab, hormat dan cara hidup yang selari dengan alam dan kehendak Ilahi. Takbir lisan ini dan semoga berkat sentiasa menyertai anda. Jumpa lagi -jum. di episod seterusnya Misteri Nusantara.